nasi lemak. Timun, sambal ikan bilis, ni sambal udang dengan telur. Siap dah nasi lemak kita ni. Nampak? Ada timun, sambal udang, sambal ikan bilis dengan telur. Okay, so kita nak makan. Mana nak cari nasi lemak dekat Abu Dhabi ni? Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Timun Jepun tapi kecil. Beras, ada bunga lawang, cengkeh, kulit kayu manis. Tu herba yang kita orang dah bawa daripada Malaysia awal-awal. So ni kita sukatkan santan separuh cawan. Tambahkan sikit air sama dengan sukatan tadi. Okey, masukkan dia dekat dalam periuk tadi. Letak garam sikit. Okey, gaul. Ni kita potong bawang. Nanti nak masukkan dekat dalam nasi lemak tu untuk bagi sedap lah. Ada setengah orang dia tak berapa suka letak bawang, so tak payah letak bawang. Kalau korang rasa korang suka, then letak. Optional. Okay, iriskan nipis-nipis macam ni. Masukkan dia, kacau sikit, bagi rata. Okay, ready untuk memasak. Tunggulah dalam 15 minit. Sementara nak tunggu nasi lemak masak, kita tengok pemandangan dulu. Pemandangan dekat luar hotel ni. Okey, kita rebus telur Kita masukkan air yang dah melegak masak tu kat telur ni. Kita rendam telur ni dalam 10 minit bagi dia keras elok. Dia dah keras, dah bolehlah kopek telur ni. Tada, hasilnya. Nasi pun dah ready. Okay, dah. Bagi orang. Okay, dan nasi lemak. Timun, sambal ikan bilis, ni sambal udang dengan telur. Dan ni daripada Malaysia, sambal ikan bilis dengan sambal udang. Timun ni kita beli dekat Abu Dhabi punya groceries dengan telur ni. Dekat sini juga beli. Okay. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe channel kami dan tekan butang loceng notification. Okey, sehingga kita berjumpa kembali di video-video kami yang akan datang. Bye.